baca tu macam tak payah sebut pun dia boleh baca sendiri tu Oh, macam dah boleh baca sendiri. rasa best lah, macam syukur dia boleh baca. Dia suka ulang apa yang dia belajar dekat sekolah tu. Banyak kali lah dia ulang-ulang, lepas tu dia nak ajar adik dia juga. Kalau saya try ajar dia mengaji ke apa kan, dia macam tak boleh tangkap. Dia susah nak nak ikut apa yang kita ajarkan lah. Tapi bila nampak video tu, dia baca tu macam tak payah sebut pun dia boleh baca sendiri tu Oh, dah macam boleh baca sendiri. rasa best lah, macam syukur dia boleh baca. Macam matematik pun alhamdulillah, saya tengok kalau puan perasan lah, puan tengok video tadi pun, Aisyah pun maksudnya gandaan dua dia boleh tangkap. Macam darab. Darab dia dah boleh buat dah. Macam lepas dua apa? Dua tambah empat, gandaan dua. Dia kira maksud dia antara yang paling cepat, dia kira kawan lain kira buat latihan baru faham, dia tengah buat latihan, kira maksudnya kat depan cikgu buat, dia boleh, kira maksudnya dia menyuarakan jawapan dia. Saya berpuas hati sebab dia ada perkembangan positif yang saya nampak lah.